Assalamualaikum. Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Mesti sihat kan? Cikgu harap murid-murid sihat dan ceria di samping keluarga tercinta. Saya Cikgu Nur Hayati Nuruddin. Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Sentul 1, Kuala Lumpur. Pada hari ini, Cikgu akan menerangkan satu aspek tata bahasa iaitu kata seru. Murid-murid, marilah kita sama-sama melihat objektif pembelajaran pada hari ini. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat pertama, mengenal pasti kata seru dalam ayat seruan. Dan kedua, menggunakan kata seru dengan betul dalam ayat seruan. Sebelum cikgu menerangkan lebih lanjut, marilah sama-sama kita menonton ikon-ikon ini. Cuba teka mimik muka ikon-ikon ini. Ya, bagus murid-murid. Ikon-ikon ini menunjukkan luahan perasaan. Gembira, kagum, hairan, sedar dan teruja. Pernahkah murid-murid mengalami perasaan-perasaan ini? Cikgu pun pernah merasainya. Sekarang, marilah kita belajar tentang kata seru. Tahukah murid-murid apakah yang dimaksudkan dengan kata seru? Kata seru ialah bentuk kata yang berfungsi melahirkan pelbagai perasaan seseorang. Contoh-contoh perasaan seseorang adalah seperti kagum, hairan, teruja, sedar dan gembira. Sekarang, mari kita lihat contoh-contoh kata seru. Pada hari ini, kita akan belajar kata seru seperti amboi, oh, eh, wah dan hai. Tahukah murid-murid kata seru juga digunakan dalam ayat seruan? Dalam ayat seruan terdapat tiga komponen utama iaitu kata seru, tanda koma dan tanda seru. Ketiga-tiga komponen ini mesti ditulis dengan betul di tempat yang betul. Kata seru seperti amboi, oh, eh, wah dan hai mesti ditulis di hadapan ayat seruan. Tanda koma mesti diikuti selepas kata seru. Di hujung ayat seruan pula mesti ditulis tanda seru. Marilah kita sama-sama melihat penggunaan kata seru dalam ayat seruan. Kata seru yang pertama ialah amboi. Kata seru amboi digunakan untuk menyatakan perasaan kagum dan memuji. Cuba murid-murid lihat ayat contoh ini. Amboi, handal sungguh Akmal bermain bola sepak.
Dalam ayat ini, amboi merupakan kata seru. Selepas kata seru amboi, mesti ditulis tanda koma. Diikuti tanda seru di hujung ayat. Sekarang, mari kita lihat pula kata seru yang kedua. Kata seru wah digunakan untuk menyatakan perasaan kagum dan teruja. Ayat contoh, wah, besarnya replika burung helang itu. Di sini, wah merupakan kata seru. Manakala tanda koma hadir selepas kata seru wah serta di hujung ayat seruan ditulis tanda seru. Bagaimana murid-murid? Adakah murid-murid faham? Mari kita lihat kata seru yang ketiga, iaitu kata seru hai. Kata seru hai digunakan untuk menegur atau menarik perhatian seseorang, biasanya ketika berjumpa. Contoh ayat seruan ialah, hai kawan-kawan, nama saya Hana. Kata seru hai ditulis pada permulaan ayat diikuti dengan tanda koma. Pada penghujung ayat seruan pula ditulis tanda seru. Ha, kata seru oh pula digunakan untuk menyatakan perasaan sedar, hairan, kecewa dan mengharapkan sesuatu. Ayat seruan yang menunjukkan perasaan sedar akan sesuatu ialah, oh, di sini rupanya rumah kamu. Ayat seruan yang menggambarkan perasaan mengharapkan sesuatu pula ialah, oh, Tuhanku, ampunilah dosa hambamu. Sekarang, marilah sama-sama kita melihat kata seru yang terakhir, iaitu kata seru eh. Kata seru eh digunakan untuk menyatakan perasaan hairan dan terkejut. Ayat-ayat contoh adalah seperti berikut. Pertama, eh, bas sekolah itu sudah tiba. Yang kedua, eh, kanak-kanak itu hampir lemas. Bagaimana murid-murid? Adakah murid-murid faham tajuk yang telah cikgu ajar? Kurang faham atau tidak jelas? Jangan risau murid-murid. Cikgu akan tunjukkan contoh-contoh lain supaya murid-murid lebih memahami kata seru. Cikgu akan ceritakan kepada murid-murid sebuah cerita rakyat yang bertajuk Arnab dengan Kura-kura. Murid-murid pernah mendengar atau membaca cerita itu? Marilah sama-sama kita hayati cerita Arnab dengan Kura-kura. Sebelum itu, murid-murid diminta bersedia dengan pensel dan kertas untuk mengenal pasti dan mencatat kata seru yang terdapat dalam cerita ini. Di dalam sebuah hutan, tinggal seekor arnab yang sangat pantas berlari. Pada suatu hari, arnab bersiar-siar di hutan. Dia ternampak
kura-kura sedang merangkak perlahan-lahan. Arnab menegur kura-kura. Hai kura-kura, mahukah kamu berlumba dengan aku? Kamu akan kalah kerana kamu berjalan sangat perlahan. Kura-kura menjawab, amboi, cantik sungguh bahasa kamu, wahai Sang Arnab. Baiklah, aku akan menyahut cabaran kamu untuk berlumba. Pada hari yang telah dijanjikan, kedua-duanya bersedia untuk berlumba. Perlumbaan mereka telah disaksikan oleh pelbagai jenis haiwan di hutan. Arnab berlari dengan pantas meninggalkan kura-kura yang merangkak perlahan-lahan. Wah, pantas sungguh Sang Arnab berlari, bisik hati kecil kura-kura. Di pertengahan jalan, Arnab berehat di bawah sebatang pokok yang rendang. Kemudian, Arnab tertidur. Kura-kura terus merangkak perlahan-lahan meninggalkan Arnab yang sedang tidur lena di bawah pokok itu. Arnab tercengang daripada tidurnya. Oh, aku tertidur rupanya. Arnab terkejut melihat sang kura-kura merangkak meninggalkannya jauh di hadapan. Eh, sang kura-kura telah meninggalkan aku. Arnab terus berlari pantas untuk mengejar kura-kura yang semakin menghampiri garisan penamat. Kura-kura telah berjaya sampai di garisan penamat terlebih dahulu. Arnab telah kalah dalam perlumbaan ini. Kura-kura bersyukur kerana telah menang. Oh, Tuhanku, aku bersyukur kepadamu, bisik kura-kura. Arnab sangat malu dengan sikapnya yang sombong. Dia telah meminta maaf daripada kura-kura. Arnab berjanji tidak akan sombong lagi. Akhirnya, mereka menjadi sahabat karib. Begitulah berakhirnya kisah Arnab dengan kura-kura. Pengajaran daripada cerita tersebut ialah, pertama, kita tidak boleh bersikap sombong dan bongkak walaupun kita mempunyai keistimewaan. Yang kedua, kita perlulah sentiasa merendah diri agar disukai oleh masyarakat. Ya murid-murid, kita perlulah memupuk sifat kasih sayang akan setiap orang di sekeliling kita. Dapatkah murid-murid mengenal pasti ayat seruan dan mencatat kata seru dalam cerita Arnab dengan kura-kura sebentar tadi? Marilah sama-sama kita menyimak kata seru dan ayat-ayat seruan dalam cerita tersebut. Cuba murid-murid lihat perenggan pertama. Bagaimana murid-murid? Dapatkah murid-murid mengenal pasti kata seru atau ayat seruan? Pandai! Dalam perenggan pertama, tiada ayat seruan. Mari kita lihat perenggan kedua pula. Dapatkah murid-murid mengenal pasti ayat seruan? Thank you.
Betul. Dalam perenggan kedua, terdapat dua ayat seruan, iaitu pertama, hai kura-kura. Yang kedua, amboi, cantik sungguh bahasa kamu, wahai Sang Karna. Kata seru yang digunakan ialah kata seru hai yang digunakan untuk menegur. Kata seru yang kedua pula ialah amboi yang menunjukkan sindiran. Sekarang kita lihat perenggan ketiga cerita. Bagaimana murid-murid? Dalam perenggan ini terdapat hanya satu ayat seruan sahaja. Apakah ayat seruan tersebut? Syabas murid-murid. Ayat seruan dalam perenggan ini ialah, wah, pantas sungguh Sang Arnab berlari. Kata seru yang digunakan ialah, wah, yang menggambarkan perasaan kagum atau teruja. Seterusnya, marilah kita mengenal pasti ayat seruan dalam perenggan keempat. Dapatkah murid-murid mengenal pasti ayat seruan dalam perenggan ini? Ya, tepat sekali. Dalam perenggan ini, tiada ayat seruan. Semua ayat dalam perenggan ini menggunakan ayat penyata. Bagaimanakah pula ayat seruan dalam perenggan kelima? Ya, betul murid-murid. Dalam perenggan kelima, terdapat dua ayat seruan. Yang pertama, oh, aku tertidur rupanya. Dan yang kedua, eh, sang kura-kura telah meninggalkan aku. Kata seru yang digunakan ialah, oh, yang menggambarkan tersedar dan juga kata seru eh yang menunjukkan perasaan hairan. Akhir sekali, mari kita lihat ayat seruan dalam perenggan keenam. Bagaimana murid-murid? Ya murid-murid, dalam perenggan ini terdapat hanya satu ayat seruan, iaitu, oh Tuhanku, aku bersyukur kepadamu. Kata seru oh berfungsi sebagai tanda bersyukur. Ya murid-murid, mari kita imbas kembali contoh-contoh ayat seruan yang terdapat dalam cerita Arnab dengan kura-kura. Ayat-ayat seruan tersebut ialah pertama, hai kura-kura. Ayat yang kedua, amboi, cantik sungguh bahasa kamu, wahai Sang Arnab. Yang ketiga, wah, pantas sungguh Sang Arnab berlari. Ayat keempat, oh, aku tertidur rupanya. Ayat kelima, eh, sang kura-kura telah meninggalkan aku. Dan ayat keenam,
Oh Tuhanku, aku bersyukur kepadamu. Murid-murid, mari kita uji minda. Padankan ayat-ayat yang berikut dengan kata seru yang sesuai. Ayat-ayat tersebut adalah seperti berikut. Ayat pertama, Hana pun ada di sini. Kedua, cantiknya warna pelangi itu. Ketiga, Siti, awak pun ada di sini. Ayat keempat, di sini rupanya buku saya. Dan kelima, tinggi sungguh bangunan itu. Pilihan jawapannya adalah seperti wah, eh, amboi, hai dan oh. Murid-murid diminta untuk memadankan ayat-ayat berikut dengan kata seru yang sesuai. Bagaimana murid-murid? Dapatkah murid-murid menjawab latihan ini? Marilah sama-sama kita simak jawapannya. Ayat pertama, jawapannya ialah Hana pun ada di sini. Ayat kedua pula, amboi, cantiknya warna pelangi itu. Bagaimana pula dengan ayat ketiga? Jawapannya ialah hai, yang menunjukkan sapaan ketika berjumpa. Ayat keempat pula menggambarkan perasaan sedar. Jadi, kata seru yang sesuai ialah oh. Akhir sekali, wah, tinggi sungguh bangunan itu. Tahniah murid-murid, kalian sangat bijak. Cikgu beri 5 bintang. Tepukan untuk diri sendiri. Sebagai rumusan tajuk pelajaran kita pada hari ini, pertama, kata seru berfungsi untuk melahirkan pelbagai perasaan. Kedua, kata seru boleh hadir dalam ayat seruan. Ketiga, kata seru mesti ditulis di hadapan ayat seruan. Keempat, selepas kata seru mesti diikuti tanda koma. Dan yang kelima, di hujung ayat seruan mesti diletakkan tanda seru. Sekian sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai tajuk kata seru. Semoga murid-murid tidak melakukan kesilapan dalam menggunakan kata seru semasa bertutur atau menulis. Memang sesuatu perkara itu sukar. Tetapi cikgu percaya murid-murid boleh melakukannya. Sebelum cikgu mengundur diri, dengarkan serangkap pantun. Buah cempedak bentuknya bujur, sangat disukai oleh semua. Jika kita bersikap jujur, hidup kita dipandang mulia. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.